Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Berita tengah hari bersama saya, Muhammad Shah Musa. Antara paparan hari ini, lebih 4,300 terkorban susulan gempa bumi di Turki dan Syria. Angka dijangka terus meningkat. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menyeru penjawat awam agar mengangkat keupayaan mereka ke tahap yang lebih tinggi bagi memartabatkan manusia dan negara. Usaha itu termasuk membebaskan rakyat dari sebarang bentuk penindasan. Fakku raqabah. Jadi kalau kita dalam kerja kita, amalan kita, negara kita, jabatan kita, tidak boleh terlepas daripada keikhlasan kita untuk membebaskan. Bebaskan manusia itu, rakyat kita, warga kita dan manusia itu dari segala bentuk penindasan, perhambaan. Memperbodohkan rakyat, memiskin rakyat, mengambil harta rakyat sehingga mereka itu, hak mereka itu tersisih. Ini tugas pertama yang disebut Al-Quran. Kemudian tentulah yatim, wa miskin, ya, yang seterusnya. Beliau turut menggesa setiap kementerian dan agensi meningkatkan kecekapan operasi masing-masing dalam setiap urusan melibatkan rakyat. Beliau juga turut meminta agar penjawat awam bekerjasama sebagai satu pasukan dengan berpegang kepada elemen amanah dan kepercayaan. Beliau berucap pada majlis perjumpaan bersama warga Jabatan Perdana Menteri JPM di Putrajaya. Perkembangan tragedi gempa bumi, kerajaan Turki mengisytiharkan tempoh berkabung 7 hari berikutan kejadian gempa bumi kuat yang melanda negara itu dan Syria yang mengorbankan sekurang-kurangnya 4,300 nyawa. Menurut Presiden Tayyip Erdogan dalam ciapan di Twitternya, tempoh berkabung nasional itu bermula pada Isnin sehingga Ahad ini. Bendera negara akan dikibar separuh tiang sehingga matahari terbenam pada Ahad 12 Februari di semua pejabat perwakilan negara dan diplomat asing. Susulan 2 gempa kuat pada Isnin, lebih 14,000 turut tercedera di 10 wilayah terjejas di selatan Turki. Sementara 338,000 ditempatkan di asrama, universiti dan tempat pelindungan. Ia adalah bencana terbesar di Turki sejak 1939 di mana sejumlah 5,606 bangunan dilaporkan runtuh dalam kejadian itu setakat ini. Operasi mencari dan menyelamat mangsa gempa bumi di Turki yang masih terperangkap dalam runtuhan berdepan cabaran akibat cuaca sejuk. Ia mengakibatkan jalan-jalan raya dan bangunan dilitupi salji dan ais. Operasi 3 lapangan terbang utama di wilayah terjejas bencana juga terpaksa dihentikan, sekaligus menjejaskan penyaluran bantuan barangan keperluan ke pusat-pusat perlindungan mangsa bencana. Angka korban akibat gempa di Turki dan Syria dijangka terus meningkat. Ini kerana operasi mencari dan menyelamat mangsa masih giat dijalankan. Usaha itu membabitkan kekuatan 11,022 anggota penyelamat. Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO menjangkakan korban gempa bumi Turki mampu mencecah lebih 20,000 orang. Jumlah itu 8 kali ganda daripada 2,600 mangsa yang disahkan maut setakat ini. Menurut pengarah kanan kecemasan WHO Eropah, Dr. Catherine Smallwood, angka kematian akibat bencana alam itu akan meningkat signifikan minggu depan. Ini kerana lebih banyak bangunan berpotensi untuk runtuh kerana strukturnya yang usang. Terdahulu, Survei Geologi Amerika Syarikat meramalkan individu tewas akibat gempa itu boleh mencecah 10,000 orang. Jangkaan mengambil kira sejarah gempa bumi di Turki selain jumlah populasi penduduk di lokasi terjejas.
Misi bantuan pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia SMART ke Turki. 75 anggota bersama kelengkapan selamat terbang ke Turki tengah malam tadi. Pasukan turut membawa 4 ekor anjing K9 bagi membantu misi tersebut. Kita akan bawa 4 ekor daripada K9 daripada pasukan bomber sendirilah yang akan attach bersama pasukan SMART. Dan kita juga ada pasukan sahabat, kita ada medical team daripada core kesihatan diraja daripada Angkatan Tentera Malaysia yang akan bergerak sekali dengan kita selama 4 orang. Untuk makluman, bomber pun kita ada menggunakan 2 kepakaran, iaitu kepakaran hazmat dan juga kepakaran K9. Tambah beliau, pasukan SMART akan ditugaskan melakukan urban rescue bersama-sama pasukan mencari dan menyelamat beberapa negara lain selain Turki sendiri. Misi juga akan mengenal pasti kawasan-kawasan mangsa terlibat. Solat sunat hajat bagi memohon doa kesejahteraan susulan gempa bumi yang melanda Turki dan Syria akan diadakan selepas solat maghrib di semua masjid seliaan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM hari ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Mohd Naim Mokhtar menerusi satu kenyataan memaklumkan ia melibatkan Masjid Wilayah Kuala Lumpur selain Masjid Putra dan Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin di Putrajaya. Seluruh masjid dan surau di wilayah persekutuan di bawah seliaan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi turut diminta melaksanakannya. Ini juga menjunjung titah yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah untuk mendoakan kesejahteraan buat negara Turki dan Syria. Datuk Mohd Naim turut mengajak rakyat Malaysia mendoakan semoga Allah mempermudah segala urusan dan operasi menyelamatkan mangsa. Lima negeri di Semenanjung masih terjejas banjir dan Pahang merekodkan jumlah penduduk terjejas tertinggi dengan lebih 3,000 orang. Ia termasuk di daerah Kuantan dan Pekan. Bagaimanapun, keadaan banjir dilaporkan semakin reda. Laporan lanjut bersama wartawan Rozi Hanis Abdul Rahman. Silakan. Baik, terima kasih. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Alhamdulillah, cuaca di bumi Kuantan hari ini menunjukkan perubahan apabila matahari mulai muncul dan diharap cuaca baik ini dapat mempercepat penyusutan air banjir di kawasan-kawasan terjejas. Dan saya kini berada di PPS Dewan Orang Ramai Taman Tas Kuantan. Dan untuk berkongsi lebih lanjut, saya kini bersama pengerusi JPKK Kampung Pandan 2, Abdul Razie Ahmad. Jadi mungkin Tompak boleh kongsikan sedikit keadaan awal kejadian banjir di kawasan terlibat. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya selaku pengurusi JPKK Kampung Pandan 2, tidak menyangkalah ini kerja Allah, kita tak tahu. Ya. Maka berlakunyalah fenomena yang sekarang ini, selama 2 hari saja hujan turun dengan begitu lebat, maka terjadilah banjir kilat di kawasan Kampung Pandan 2 yang melibatkan Kampung Cendering, Kampung Baru Pandan 2, perumahan PAKR sekitar Kampung Pandan 2. Selama 2 hari saja hujan boleh melibatkan banjir yang begitu cepat. Mungkin daripada kesilapan, tak tahulah mana-mana yang itu, mungkin longkanglah utamanya yang tak dapat mengalirkan air yang begitu banyak ke Sungai Belat ataupun mengalir ke Kuala Kuantan, maka berlakulah banjir. Maka dengan tidak disengaja kan, kita pun tak sangka, saya pun menjaga orang banjir dah pun lama daripada 2001 hingga sekarang. Tapi pada tahun ini agak berbeza. Ya, kalau biasanya banjir di Kuantan ini berlaku mungkin bulan 12, bulan 1 ataupun bulan 10. Tetapi 2023 ini berlakunya bulan 2, dah dekat pertengahan bulan 2. Yang melibatkan lebih kurang tempat yang 2 PPS yang saya jaga ialah Sekolah Kebangsaan dan juga di Dewan Orang Ramai Taman Tas, yang mana lebih kurang dalam 800 orang lah. Ya, kalau kirakan di sini pun di Taman Tas, di Dewan ini kita ada lebih kurang dalam 102 keluarga dan 1331 penghuni. Ya, terlibatlah dengan anak-anak, wanita dan warga mas. Ya. Jadi syukur Alhamdulillah pada hari ini saya lihat cuaca dah begitu baik.
besar kemungkinan, ya, besar kemungkinan saya akan lepaskan ataupun saya akan bagi diorang ni baliklah ke rumah masing-masing untuk bersama dengan keluarga. Saya kata mungkin lebih kurang dalam pukul 2 petang selepas makan tengah hari, insya-Allah penghuni-penghuni ataupun mangsa-mangsa banjir ni akan saya benarkan pulang ke rumah masing-masing. Jadi segi andai katalah dia balik ke rumah malam ini, hujan lebat, besok banjir, maka diorang ni boleh mendaftar semula ke PPS yang telah pun kita sediakan. Baik, terima kasih di atas perkongsian itu tadi. Dan saya kira itu saja yang dapat saya kongsikan langsung dari Kuantan, Pahang. Kita kembali dulu ke Angkasa Puri, silakan. Baik, terima kasih Rozi. Sementara itu, di Kemaman, Terengganu, hujan berterusan lebih 24 jam sejak semalam menyebabkan penduduk berdekatan Sungai Teladas Kampung Air Putih bimbang bencana banjir berulang. Tapi rasa-rasanya sekarang ni pun rasa dak-dak lagi ni. Kita masuk rasa-rasanya masang awal lagi lah. Mungkin selepas ada bulan 3, bulan 4 tu rasa barulah. Kita rasa tenanglah sikit. Mana belum habis bulan 2 ni, kita takut terjadi macam yang tahu yang lepas-lepas lah. Sebab takut hujan lah. Takut air tu hujan tak menentu, lening, kadang-kadang lebat. Kalau umur posok tu, kalau hujan lebat, memang banjir lah. Tapi lambu tempat duduk tu tergelang lah. Kalau kira, tak harap nak banding. Nak banding dengan yang lepas-lepas tu, memang kalau orang tengah nunggu kata tenang. Kalau boleh tu pindahkanlah, jangan tunggu sampai air naik baru nak pindah. Sebab kita kadang petugas ni tak ada juga nak kawal, nak kawal sana lagi, sawah orang ni lagi, ayah EKU lagi. Jadi agak-agak tu orang kapal tu kalau tahu dah tarik air dekat mana tu, bolehlah pindah awal-awal lah. Hujan sejak tengah malam tadi menyebabkan air laut pasang dengan ketinggian 3.2 meter. Limpahan air sungai turut menenggelami jambatan Kampung Teladas. Pihak berkuasa Kemajuan Perkebun Kecil Perusahaan Resda telah menyediakan 5 rancangan pembangunan utama bagi meningkatkan daya pengeluaran getah. Pada masa yang sama, ia juga bertujuan memperkasa taraf sosioekonomi komuniti pekebun kecil getah. Laporan lanjut bersama wartawan Mohan Chinasami di Ibu Pejabat Resda. Mohan, silakan. Baik, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Baik, pada hari ini yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamdi telah pun mengadakan kunjungan buat kali pertama ke Ibu Pejabat RISDA pada pagi tadi untuk menghadiri taklimat program pembangunan RISDA yang telah pun disediakan kepada yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri. Dan di bawah taklimat tersebut, RISDA telah maklumkan bahawa telah menyediakan 5 projek utama untuk meningkatkan pendapatan pekebun kecil getah. RISDA telah pun menggariskan 5 rancangan pembangunan utama yang keseluruhannya bagi tujuan untuk meningkatkan daya pengeluaran dan seterusnya memperkasakan taraf sosioekonomi komuniti pekebun kecil di bawah seliaan RISDA. Baik, kesemua rancangan tersebut melibatkan peruntukan bernilai RM306.29 juta bagi tempoh 6 bulan pertama operasi RISDA pada tahun ini. Baik, dan menerusi pembangunan kawasan bertanam getah pekebun kecil, RISDA telah menetapkan sasaran seluas 10,000 hektar kebun yang berjaya ditanam semula dengan menyediakan bantuan secara 5 kali ansuran, iaitu sebanyak RM13,370 bagi kawasan di Semenanjung dan juga beberapa jumlah bagi Sarawak dan juga Sabah. Baik, bagi tujuan peningkatan semula produktiviti dan pembangunan pekebun kecil RISDA, satu bantuan telah disediakan, iaitu bantuan angkutan input pertanian ke kawasan pedalaman prasarana asas pertanian. Program pengembangan dan skim getah matang yang melibatkan nilai bantuan yang berjumlah RM43.13 juta. Baik, dalam usaha memastikan ekonomi pekebun kecil dipertingkatkan dari semasa ke semasa melalui pembangunan semula hasil baru RISDA, RISDA telah pun menyediakan bantuan berjumlah RM35 juta, manakala pencegahan penyakit luruhan daun serta bantuan musim tegujuh masing-masing diperuntukkan, iaitu sebanyak RM10 juta dan RM95.5 juta untuk manfaat lebih 500
300,000 orang pekebun kecil. Rancangan Tanam Semula merupakan program utama yang terpenting dalam usaha untuk meningkatkan pembangunan di Sedah yang melestarikan kemajuan dan kemakmuran pekebun kecil. Setakat ini, di Sedah juga telah maklumkan bahawa telah membangunkan seluas 1.019 juta hektar penanaman getah, di mana purata keluasan pemilikan pekebun hanyalah seluas 29 hektar saja, dan data menunjukkan keluasan kebun berkenaan tidak menjanjikan pulangan yang besar kepada pemilik kebun. Justru pelbagai program sokongan telah diberikan bagi membantu mereka atau menjenamakan semula manfaat pekebun kecil di bawah selaras di Sedah. Baik, itu merupakan antara perkara-perkara yang telah pun dimaklumkan oleh pihak di Sedah kepada Timbalan Perdana Menteri dan taklimat khas yang telah diadakan pada hari ini, dan kemungkinan Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi akan mengumumkan perkara-perkara yang terbaru bagi membantu pekebun kecil, atau mungkin ia akan dimasukkan di dalam pembentangan belanjawan 2023. Baik, itu merupakan input yang boleh saya kongsikan kepada anda. Sekian saja laporan saya. Kita kembali ke Angkasa Puri. Baik, terima kasih, Mohan. Menu rahmah yang dilancarkan Kerajaan Perpaduan baru-baru ini mendapat reaksi positif masyarakat, termasuk peniaga restoran di Sabah. Ikuti tinjauan wartawan Syafif Syahiran Dani di Papar. Baiklah, terima kasih Syah. Saya kini berada di daerah Papar dan rata-rata peniaga di sini yang turut bersama menyokong inisiatif kerajaan dengan menyediakan hidangan menu rahmah yang berharga RM4.90 ke RM5 sahaja. Dan pada hari ini juga saya telah melakukan tinjauan di beberapa buah restoran dan kedai makan di sekitar daerah Papar, dan apa yang saya boleh katakan di sini, kedai makan yang menyedia dan menawarkan set menu rahmah ini telah memaparkan logo khas yang anda boleh nampak di sini di hadapan bagi memudahkan pelanggan untuk premis yang menawarkan menu tersebut. Dan untuk berkongsi sedikit mengenai perkara ini, bersama saya salah seorang peniaga di sini, iaitu Tuan Rosmadi Asmail. Baik Tuan, boleh kongsikan sedikit bagaimana boleh terfikir ataupun tergerak hati mewujudkan menu rahmah di kedai Tuan ini? Ya, terima kasih di atas soalan tadi. Saya mengambil pendekatan kira menerima seruan saranan daripada pihak kerajaan untuk membantu penduduk sekitar untuk merasai makanan yang murah, lazat dan berkhasiat sesuai untuk semua lapisan masyarakat, terutama kita sasarkan kepada golongan B40. Namun demikian, kita tidak tertumpu kepada B40, tapi kita bagi peluang kepada semua yang hadir untuk merasai menu rahmah yang kita hidangkan di restoran di Akefa ini. Terima kasih Tuan Rosmadi atas perkongsian itu. Baik, sekian dahulu daripada Sabah bagi tinjauan menu rahmah di daerah Papar. Kembali ke Angkasa Puri, silakan.
beralih ke info niaga. Bursa Malaysia dibuka lebih rendah pagi ini mengambil petunjuk daripada prestasi Wall Street yang lemah semalaman ketika pelabur masih lagi mencerna data ekonomi yang dikeluarkan minggu lalu. Pada pukul 12.15 tengah hari, Bursa Malaysia menurun 11.71 mata kepada 1,478.76 mata. Antara saham aktif, Hong Seng naik setengah sen kepada 2 sen, Velastor turun setengah sen kepada 24 sen dan TA Wind menokok 1 sen kepada 8 sen. Sementara itu, bagi saham yang mencatat keuntungan, FNN bertambah 90 sen kepada RM25.90, Dutch Lady meningkat 20 sen kepada RM29.90 dan HEM naik 32 sen kepada RM29.76. Nilai ringgit terus mencatat penurunan pada pagi ini dan diniagakan rendah berbanding dolar Amerika Syarikat. Berikutan pelabur mengambil sikap berhati-hati terhadap perkembangan ekonomi global. Setakat 12 tengah hari, ringgit diniagakan pada 4.29 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.23 dan berada pada 3.24 berbanding yen. Ringgit diniagakan pada 5.16 berbanding pound sterling dan disebut pada 4.60 berbanding euro. Insentif cukai melibatkan segmen teknologi hijau di Syur diberi penekanan menerusi belanjawan 2023. Penganalisis strategi ekonomi Dr. Zulkifli Zakaria berkata, insentif dicadang diberi kepada pengguna dan pemain industri. Dan segmen cukai yang harus dilihat ialah segmen yang melibatkan greenhouse, contohnya komunikasi, transportation, pengeluaran electricity, pengeluaran tenaga yang menggunakan yang akhirnya memberi tenaga haba, dan renewable energy. Bagaimana harus kita kurangkan cukai ataupun memberi insentif dalam sistem percukaian kita untuk renewable energy, ataupun satu lagi ialah fossil fuel, tidak menggunakan fosil, tidak akan minyak seperti cukaian perlu diperkemas bagi menggalak pembayar cukai menjalankan tanggungjawab. China berang kerana Amerika Syarikat menembak jatuh pesawat tanpa pemandu berbentuk balon miliknya. Timbalan Menteri Luar Negeri China, Xi Feng, menyifatkan tindakan itu secara serius telah menjejaskan hubungan Beijing-Washington sekaligus merencatkan usaha menstabilkan hubungan dua hala sejak pertemuan G20 di Bali November lalu. Feng berkata China sedang memberi perhatian khusus terhadap perkara berkenaan. Ini termasuk mempertimbang untuk melaksanakan langkah susulan sebagai tindak balas terhadap tindakan Amerika itu. China mendakwa balon mata-mata bersaiz 3 buah bas itu sebenarnya merupakan pesawat tanpa pemandu yang digunakan untuk penelitian meteorologi. Sekurang-kurangnya 8 terbunuh akibat tanah runtuh di Secoca, selatan Peru. Ia berpunca daripada hujan lebat sejak minggu lalu. Pihak berkuasa turut mengesahkan 5 lagi individu belum ditemukan. Misi mencari dan menyelamat mangsa yang masih hilang giat dilaksana. Ia membabitkan atau gerak anggota selain aset darat dan udara. Juga kelengkapan pencegahan bencana seperti beg pasir. Lebih banyak pusat pemindahan sementara turut diaktifkan bagi menempatkan penduduk terjejas. Ia dilengkapi tangki air dan khemah tambahan. Sukan. Ketua Jurulatih Perak FC, Dato' Lim Tiong Kim masih enggan panik dalam membentuk skuad yang mantap bagi mengharungi saingan Liga Super musim ini. Menurutnya, kekalahan ketika aksi pramusim baru-baru ini tidak mencerminkan keupayaan sebenar pasukannya. Sebaliknya menjadi perdahan berguna buat pemain The Boss Goros.
Sepanjang persiapan pramusim ini, Perak mengalami dua kekalahan berturut-turut iaitu 1-0 kepada Penang FC dan terbaru tewas 0-3 kepada KL City pada Piala Menteri Wilayah Persekutuan 2023. Meskipun terkelan, Tiong Kim mengakui tetap komited dalam membentuk pasukan terbaik sekaligus memastikan Perak mampu memberi cabaran dalam kesaingan Liga Super yang menampilkan format baru musim ini. Saya terpaksa memberi mereka masa untuk menjadi pemain yang lebih matang dan ini mengambil masa. Ya, dan ini kematangan seseorang pemain bola sepak ini kita tidak boleh paksa. Ini this is a process. Jadi proses ini akan ini terpulang kepada kebijaksanaan seseorang pemain. Ini saya tak boleh paksa. Be patient and supaya mereka akan belajar daripada kesalahan-kesalahan yang mereka lakukan semalam. Perak akan membuka kempen Liga Super musim ini menentang Kedah Darul Aman FC di Ipoh pada 25 Februari. Fokus dan mental pemain perseorangan lelaki negara Lee Zijia akan dinilai terlebih dahulu sebelum dia diturunkan dalam setiap lawanan di Kejohanan Badminton Berpasukan Campuran Asia BAMTC minggu depan. Demikian jelas pengarah ke jurulatihan Perseorangan Persatuan Badminton Malaysia BAM, Wong Chun Han. Zijia ketika ini berdepan isu peribadi dengan bekas jurulatihnya dari Indonesia, Indra Wijaya, berhubung pelanggaran kontrak sekaligus dilihat menjadi faktor kemerosotan prestasi serta fokusnya dalam gelanggang. Justru Chun Han berpendapat Kem Malaysia tidak perlu bergantung harap kepada pemain ranking keempat dunia itu sahaja, sebaliknya menerapkan sistem penggiliran dengan memberi ruang seorang lagi wakil negara, Leong Jun Hao, beraksi. Kita akan cuba membantu persiapan Zijia dengan Leong untuk pertandingan BATC Mixed Team Championship minggu depan. Jadi so far pagi ini kita campur-campurkan kita punya pemain untuk memberikan sparring yang padu. Tambahnya, sepanjang kem latihan pusat minggu ini, dia juga akan membantu Zijia dan Jun Hao memperbaiki tap kawalan bulu tangkis selain penukaran strategi permainan semasa perlawanan pada BATC yang akan berlangsung di Dubai, Emirat Arab Bersatu pada 14 hingga 19 Februari ini. Malaysia pilihan keempat kejohanan diundi dalam kumpulan B bersama India, Kazakhstan dan UAE. Baik, sedara berita tengah hari berakhir di sini. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my yang sahih di RTM. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.